But you came around, then you knocked me off the ground from the start. You put your arms around me, and I believe that it's easier for you to let me go. You put your arms around me, and I'm home. Muhammad Fidi bin Abdul Hamid. Ya, saya. Aku nikahkan akan dikau dengan anakku Siti Norma Asyikin binti Abu Talib dengan mas kahwinnya RM300 tunai. Aku terima nikah Siti Norma Asyikin binti Abu Talib dengan mas kahwinnya RM300 tunai. Dia seorang yang penyabar dan penyayang bagi saya.